Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam MG Flash 18 Mei bersama saya Rosnani Nasih. Kita ke berita utama. Perkembangan nahas melibatkan anggota unit simpanan persekutuan FRU. Kopera Haslizal Muhammad Ali, 44 tahun, yang parah dalam kejadian selasa lalu, masih dirawat di unit rawat terapi ICU Hospital Teluk Intan dan memerlukan bantuan oksigen untuk bernafas. Ketua Polis Perak Datuk Nur Hisam Nordin berkata, selain Haslizal, empat anggota masih menerima rawatan, manakala seorang dibenarkan pulang semalam. Menurut Nur Hisam, anggota polis terbaru yang dibenarkan pulang adalah Kopral Muhammad Zulnaidi Muhammad Zulkifli, 34 tahun yang keluar dari Hospital Teluk Intan kira-kira jam 5 petang semalam. Selain Haslizal, turut dirawat di IC Hospital Teluk Intan adalah Sarjan Mazlan Mat, 50 tahun Koperal Muhammad Izzuan Ishaq, 39 tahun dan Sarjan Muhammad Parih Ali, 44 tahun. Sementara Koperal Syed Isfan Syed Muhammad, 32 tahun menerima rawatan di ICU Hospital Raja Pemaisuri Bainut. Jelasnya Muhammad Izzuan menjalani pembedahan pada 11 pagi tadi dan telah sedar tetapi masih memerlukan oksigen untuk bernafas. Media sebelum ini melaporkan 9 anggota FRU dimasukkan ke hospital dan 9 lagi maut selepas trak FRU yang membawa 18 anggota dari unit 5 Sungai Senam bertembung dengan sebuah lori membawa muatan batu kira-kira jam 8.50 pagi Selasa lalu. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menasihatkan calon Timbalan Presiden PKR Datuk Seri Rafizi Ramli supaya tidak terlalu memikirkan halangan untuk memasuki Sarawak bagi meneruskan kempen pemilihan parti yang ditandingi. Beliau yang juga bekas setiausaha agung PKR meminta Rafizi supaya menumpukan kempen pemilihan PKR berbanding perkara lain. Pesanan itu menyusul selepas Rafizi dalam kempen timbalan Presiden PKR di Sarawak semalam membayangkan beliau mungkin akan kembali tidak dibenarkan masuk ke negeri itu sekiranya tiada lagi jawatan dalam kerajaan dan parti. Menurut Saifuddin, Rafizi sepatutnya menggunakan tempoh berkempen untuk memperjelaskan visinya kepada parti sebelum pemilihan 23 Mei depan. Tambah Saifuddin sebagai sahabat karib yang hampir setiap hari berhubung melalui telefon justru menjadi kewajipan menyampaikan pesan fokus kepada kempen kerana pemilihan hanya tinggal beberapa hari. Dari 2013 hingga 2018, Kerajaan Sarawak ketika itu dipimpin oleh Barisan Nasional melarang Rafizi dan pemimpin Pakatan Harapan lain daripada memasuki negeri itu. Larangan itu dikaji semula selepas PH membentuk Kerajaan Persekutuan. Rafizi ketika berucap pada jelajah hidupkan idealisme reformasi dalam ujian kuasa atau hero di pusat konvensyen Penview berkata tidak mustahil larangan berkenaan akan dilaksanakan semula jika beliau tidak lagi memegang jawatan dalam parti dan kabinet. Ahli dan pemimpin PKR perlu melaporkan kepada lembaga disiplin parti jika mengetahui wujudnya sebarang amalan politik wang sepanjang pemilihan parti 2025 berlangsung. Setiausaha Agung PKR Dr. Fuziah Saleh berkata, laporan yang dibuat terhadap sebarang unsur rasuah perlu disertai dengan bukti. Fuziah berkata sehingga kini pihaknya tiada memperolehi sebarang maklumat mengenai wujudnya amalan politik sepanjang pemilihan PKR berlangsung. Memetik laporan berita harian, Fuziah menjelaskan pihaknya masih belum menerima laporan daripada Lembaga Disiplin atau Jawatan Kuasa Pemilihan Parti. Isu politik wang timbul selepas calon timbalan Presiden PKR, Datuk Seri Rafizi Ramli mengingatkan semua pihak supaya tidak mengamalkan politik wang sepanjang tempoh berkempen untuk pemilihan parti ketika ini. Menurut Rafizi mana-mana parti yang berada dalam kedudukan kerajaan tidak boleh menolak risiko berlakunya penyalahgunaan kuasa. Beliau yang mempertahankan jawatan timbalan presiden berkata jika amalan politik wang berlaku semasa pemilihan ia perlu diakui dan jangan sesekali menipu kerana rakyat tidak mudah percaya. PKR akan mengadakan pemilihan pada 23 Mei ini dengan 251 pencalonan diterima JPP bagi pelbagai jawatan di peringkat pusat. Kita ke berita berikutnya. Dua orang nelayan sempat diselamatkan manakala seorang lagi hilang selepas bot yang dinaiki di rempuh vesel nelayan tempatan di perairan berhampiran Pulau Klang, pelabuhan Klang Selangor. Dalam kejadian yang berlaku pada pukul 11 malam tadi, mangsa diselamatkan oleh bot fiber yang kebetulan berada berhampiran lokasi kejadian. Mangsa yang terselamat Suzamri Muhammad Sabri 56 tahun dan Yazid Harun 52 tahun dibawa ke JT Maritim Negeri Selangor dan kemudian dihantar ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang pada pukul 12.35 tengah malam. Kedua-dua mereka menerima rawatan susulan akibat kecederaan dan keletihan yang dialami. Pengarah Maritim Negeri Selangor Kapten Maritim Abdul Muhaimin Muhammad Salih berkata pihaknya telah menghantar bot ronda ke lokasi kejadian bagi melaksanakan pencarian awal terhadap mangsa yang hilang Zamri Muhammad Harun 56 tahun. Operasi mencari dan menyelamat yang dikoordinasikan oleh Maritime Rescue Subcenter Johor Baru telah diaktifkan pada pukul 12.10 tengah malam dan pencarian diteruskan dengan kerjasama Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia serta pasukan Polis Marin. Usaha pencarian melibatkan kekuatan seramai 20 anggota dan 3 buah aset laut yang merangkumi kawasan pencarian seluas 13 batu nautika persegi. Menurut beliau, saksi kejadian mendakwa vesel yang melanggar bot nelayan terbabit melarikan diri sejurus pelanggaran berlaku. Seorang remaja lelaki yang parah selepas ditikam di Jalan Sum 1, Kampung Payasum, Sungai Udang Melaka pada Jumaat lalu Bukan akibat samun, Ketua Polis Daerah Melaka, Assistant Commissioner Christopher Patik berkata, dalam kejadian kira-kira pukul 3.50 pagi itu, mangsa berusia 17 tahun cedera selepas bergaduh dengan orang yang dikenali kerana hutang lama. Mangsa yang parah akibat satu tikaman dikejarkan ke Zon Merah, Hospital Melaka. Menurut Christopher, ibu pejabat polis daerah IPD Melaka Tengah sebelum itu menerima panggilan kecemasan daripada pengadu memaklumkan rakannya ditikam dua suspek tidak dikenali menaiki sebuah motosikal yang tidak dapat dikenal pasti. Bagaimanapun siasatan kemudian mendapati pergaduhan berlaku antara kedua-dua lelaki yang saling mengenali berpunca daripada isu hutang. Suspek kemudian menikam remaja lelaki berusia 17 tahun itu mengakibatkan mangsa parah manakala suspek turut cedera dipercayai ketika bergelut. Tambah beliau suspek berusia 23 tahun kemudian cedera dirawat di zon kuning hospital sama. Susulan itu, sepasukan polis dari cawangan D7, Jabatan Siasatan Jenayah JSJ IPD Melaka Tengah dan cawangan D9, JSJ Kontingen Melaka berjaya menahan suspek di sebuah rumah dekat Taman Pahlawan Sungai Udang pada pukul 6.15 petang hari sama. Semakan mendapati lelaki yang beralamat di Batu Pahat Johor itu mempunyai sembilan rekod lampau berkaitan kesalahan judi dan kes disiasat di bawah Seksyen 326 Kanun Keseksaan. Seorang warga emas ditemukan rentung selepas rumahnya musnah di jilat api dalam kejadian kebakaran di Lorong Tebing Tinggi 2, Kampung Tebing Tinggi Ipoh, Perak awal pagi tadi. Penolong Pengarah Bahagian Operasi Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia, JBPM Perak, Sabaruzi Nur Ahmad berkata pihaknya menerima panggilan mengenai insiden itu pada jam 2.35 pagi sebelum 8 anggota dari Balai Bomber dan Penyelamat BBP Pasir Putih bersama sebuah jentera digerakkan ke lokasi. Menurutnya setiba di lokasi pihaknya mendapati kebakaran melibatkan sebuah rumah musnah 90%. Jelasnya komando operasi mengarahkan pasukannya memadam kebakaran dengan menggunakan dua pancutan air dari tangki jentera. Ketika proses pemeriksaan dan pemadaman susulan, mangsa lelaki berusia 61 tahun itu ditemukan di bahagian dapur rumah terbabit dalam keadaan rentung ujarnya mayat diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut manakala operasi pemadaman tamat sepenuhnya pada jam 5.44 pagi dan punca kebakaran masih dalam siasatan Dua suspek bertopeng yang menyebabkan seorang lelaki parah selepas diserang dengan parang di sebuah premis perniagaan di Jalan Raja Uda Batuwets, Pulau Pinang, Khamis lalu, akhirnya dicekup hari ini. Usaha memburu suspek dilakukan sejurus polis dimaklumkan berhubung kejadian menimpa lelaki itu yang ke kawasan premis terbabit untuk makan bersama dengan rakan kira-kira jam 7.20. Mangsa bersama rakannya yang baru sahaja tiba di restoran berkenaan diserang secara tiba-tiba dari arah belakang oleh seorang lelaki tidak dikenali ketika sedang membuka pintu kereta. Pemangku Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara Superintendensi Tarmalingam berkata, mangsa cuba melarikan diri namun dilanggar oleh kereta yang dinaiki suspek hingga menyebabkan dia terjatuh. Menurutnya mangsa kemudian diserang oleh tiga lelaki bertopeng menggunakan senjata parang. Mangsa yang cedera parah sempat melarikan diri dan mendapatkan perlindungan di sebuah klinik swasta berhampiran lokasi kejadian untuk mendapatkan bantuan. Selepas diberi rawatan awal, dia kemudian dikejarkan ke Hospital Seberang Jaya dan dilaporkan stabil. Superintendensi Tarmalingam berkata tangkapan terhadap dua lelaki berusia lingkungan 30-an itu dibuat anggota bahagian sasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Seberang Perai Utara. Video kejadian turut tular di media sosial. Seorang wanita berusia 27 tahun yang juga pemilik spa terpaksa menjalani pembedahan selepas disimbah asid di premis perniagaannya di Beris Kubur Besar, Tawang Bacok, Kelantan. Kira-kira jam 8.30 malam tadi, mangsa yang ketika itu berada di spa bersama anaknya menerima mesej daripada pelanggan yang mahu mendapatkan khidmat urutan sebelum beberapa individu berpakaian nikap muncul di depan pintu lalu menyimbah esik. Suami mangsa 33 tahun memaklumkan beliau menerima panggilan daripada isterinya sebelum terus bergegas ke premis berkenaan. Menurut beliau, isterinya ketika itu yang memakai telekong sempat mengelak dan asid hanya terkena di bahagian belakang dan bahu. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Bacok, Superintenden Muhammad Ismail Jamaluddin mengesahkan kejadian berkenaan dan hasil pemeriksaan lanjut pihaknya menemui empat kesan cap jari di tempat kejadian serta bekas yang dipercayai digunakan oleh suspek. Jelasnya mangsa kini masih menerima rawatan di Hospital Pakar Universiti Sains Malaysia dan kes disiasat di bawah Seksyen 326 Kanun Keseksaan. Ganjaran RM3000 akan diberikan kepada individu yang menemui dan mengesan Toyota Alphard milik seorang usahawan Ustaz Firdaus Firabib. Beliau yang juga pengarah urusan Firabib Group Sendirian Berhad turut menawarkan ganjaran tambahan RM1000 jika terjumpa barangan berharga dalam kenderaan itu. Menurut Ustaz Firdaus Firabib atau nama sebenarnya Muhammad Firdaus Mat Akhir 37 tahun Kenderaan bernombor pendaftaran VM7515 itu hilang ketika diparkir di sebuah hotel di Ipoh Perak semalam. Beliau yang juga imam masjid hadir di Perak untuk mempromosikan perniagaan miliknya nasi kapsah bersama Tehyesh di Masjid Sultan Azlan Shah Ipoh berkata akibat kehilangan kenderaan itu dia mengalami kerugian rm ringgit. Semakan kamera lita tertutup menunjukkan kenderaan itu bergerak keluar dari perkarangan hotel pada jam 5.25 pagi hari kejadian. Kejadian disedari ketika dia hendak keluar dari hotel itu pada jam 12:30 tengah hari dan kenderaan itu diparkir pada jam 11:30 malam sebelumnya yang dikunci dengan baik. Memetik harian metro antara barangan yang ada dalam kenderaan itu termasuk sebuah drone dan sebuah kamera berjenama. Mohammad Firdaus berkata dia sudah membuat laporan di ibu pejabat polis daerah IPD Ipoh Perak berhubung kehilangan kenderaan itu. Dengan itu, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, di Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.